tak faham sila tanya di ruangan chat, chat atau question ni. Kalau tak nak hilang kan uh, dekat, tu ada ruangan Q&A. So Q&A ni uh, anda boleh tekan tanya soalan. So kalau anda tengok di uh, tanya di ruangan chat ada satu masalah ada bila message tu ramai banyak ramai-ramai orang tulis. So tak tahu. Kadang-kadang kita terlepas pandang. Okay. Uh, itu saja dan dan Jun jangan lupa rekod eh. Ah dah so, dah, dah, dah tekan lah Okey. Alright. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih uh, tuan Wafi ataupun cikgu Wafi pengasas WR Academy. Okey, uh, hari ini anda pagi ini permulaan sebelum fully uh, webinar Wycof anda yang akan detail oleh Wafi saya diberi masa lebih kurang dalam 2 jam pukul 10 sampai ke 12 untuk settlekan yang pasal asas-asas uh, trading lah benda-benda yang simple yang patut anda tahu Waalaikumsalam Cik Anwar Ahmad uh, Okay. habis daripada ni nanti uh, kemudian akan bersambung jangan keluar saya je yang keluar uh, sebab meeting kita akan pakai yang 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 link yang sama so nanti moderator lain yang akan masuk yang akan akan sampaikan webinar-webinar uh, webinar -webinar lah. Saya difahamkan mungkin anda sampai petang pukul 5 eh. Ha, kalau lebih pukul 5 okey lah. Alhamdulillah. Terus kalau ter-extend sampai malam nasib lah. Tengok lah macam mana gaya. Uh, <laughs> okay so saya uh, malah nak panjang-panjang nanti ma masa kita agak limited. So sekarang pukul 10. 3 minit. 60 participant semua yang saya difahamkan. So attendee semua ada 58 orang. So should be saya boleh mulalah. Okey bismillahirrahmanirrahim nama saya Ahmad Farid Zul ataupun lebih dikenali dengan nama Abah Furqon dalam industri ni. Okey dia punya nickname ni. So saya merupakan CFBR Rishbi Investment Bank dekat branch USJ Taipan okey. So pagi ni saya akan terangkan sikit pasal apa CBO, CPO, analogi pasaran dia, proses urus niaga, apa kelebihan futures market ni, faktor-faktor yang mempengaruhi harga. Uh, pasaran uh, CPO produk-produk lain yang ada dekat uh, apa just market sedikit ringkasan tentang spesifikasi CPO Perluan margin dia contoh kira uh, dan kita akan masuk yang penting sikit uh, pasal asas teknikal analisis sebab asas teknikal analisis ni siapa yang uh, tak ada asas so better kena fokuslah sebab teknik yang you akan belajar nanti dengan Membutuhkan kefahaman asas dan ikal ni Okay So kalau tak nanti dia akan jadi lagi blur uh, Alright So uh, Saya ada dua slide, satu lagi slide nanti saya akan Saya akan ya. Dan lagi satu, pagi ni saya bangun ada Sesemua sikit uh, Sedung biasalah bagi sinus So Minta maaf lah kalau suara tak berapa jelas Ke apa ke Semua ke tapi should be okay lah. Nampak macam dah kurang sikit, dah okay sikit. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Uh, pasaran hadapan komoditi FCPO, uh, dia dalam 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 -nya, dalam bahasanya adalah uh, pasaran hadapan minyak sawit mentah. Okay, dia, ada. dia futures palm oil. Okay, dah lama pasaran ni sebenarnya. Uh, sound okay? Alright, thank you. Uh, jelas tak ada bunyi kipas. Ya, yeah, Cik Anwar tak ada bunyi kipas, tak ada bunyi gangguan apa-apa yang lain. Maknanya clear lah suara tu eh. eh dah lama 30 uh, tahun dalam. Uh... Eh, betul. Uh, so, thank you. Umur, lebih lagi daripada umur saya sebenarnya. Ah, uh, so, uh, dah tiga, dah umur 40 tahun dah sebenarnya. Jadi, Uh, benda ni dah lama tapi ramai orang tak tahu. Okey. Jadi uh, kita lah yang ingin apa nama orang kata terangkan uh, sedikit sebanyak kenapa famousnya FCPO ni sebab dia merupakan titik rujuk bagi pemain pasaran dan dalam industri minyak makan dan lemak international. So kalau famousnya Bursa Malaysia dahulunya bukan disebabkan famousnya kita punya stok Ya, okay. sebenarnya famous sebab SCPO dekat Bursa Malaysia dari Ah, uh, tapi cuma ramai orang tak tahu sebab dia special lah. SCTO ni dulu lagi lah. Dulu tak ada dalian. Dulu tak ada. Uh, ya, dulu memang fokus kalau SCPO memang nak trade kena dekat Bursa Malaysia. Okay, sekarang mungkin ada few market lain yang dah buka lah untuk trade Ini juga. Uh, perjanjian jual beli dia, kontrak uh, minyak sawit mentah ni, dia standard. Dia telah ditetapkan oleh Bursa Malaysia. So, Bursa Malaysia cakap satu tan, uh, satu kontrak bersamaan dengan 25 tan, 25 tan lah. Maksudnya satu, satu lot is minimum lah. Tak boleh nak. Macam saya nak setengah kontrak 0.5 ke, uh, nak suku kontrak 0.5 ke, tak boleh. So, kita kena follow dia punya guideline lah. Okay. So, ini ada antara gambar rajah uh, oil atau minyak sawit mentah uh, yang Okey, analogi pasaran hadapan dia mudah je. Uh, CPO ni macam kita tahu peladang uh, adalah ataupun pekebun-pekebun kecil dia supply CPO. Dia mengeluarkan hasil, production. Okey. Manakala antara demand yang paling banyak adalah daripada pembuat minyak masak ataupun kita panggil refineries oil. Okey. Refineries oil ni dia nak dia, dia nak proses the CPO untuk jadikan minyak masak lah. Step dia macam lah. Jadi kita tahu dia orang ni antara dua entiti ni boleh membuat jual beli tanpa menggunakan exchange suku Malaysia. Okay. You kenal peladang, you peladang kenal pembuat minyak masak, pembuat minyak masak kenal peladang. So dia orang boleh dia orang boleh negos sama dia orang lah. Tak ada masalah. Tetapi dari segi Uh, certain thing masalah yang akan berlaku kadang-kadang demand tak cukup supply uh, supply tak cukup so dia orang kena cari uh, bincang, buat minyak masak ni dia kena cari peladang yang lain kecil. Uh, so sama juga dengan peladang kadang-kadang ada kebun ada sawit ada hasil tapi tak tahu nas, nak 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 bagi dekat siapa dan sebagainya so salah satu salah satu ni puncanya uh, juga in term of securities barang keadaan barang tu macam mana dia, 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 dia tak ada kawalan dekat situ tak ada tak ada badan yang menyelia okey so saya mudah dia orang go through the, exchange market so kalau tak cukup ke apa ke demand ke apa semua just buy from the from the market dekat bursa Malaysia derivative so dia orang deliver the minyak bila kontrak itu tamatlah uh, tapi jangan risau kita tak nak physical ni sebab kita nak as a, as a uh, trader kita nakkan perbezaan antara jual dan beli ni keuntungan untuk untuk kita dapat so, mereka ini adalah player yang sebenar yang untuk untuk untuk, untuk dapatkan fizikal okey so macam kita punya urus niaga is very simple uh, kalau secara tradisionalnya dululah Okay. Pelabur satu dia call dia punya dealer desk uh, nak beli. Pelabur dua dia nak jual dia call dia. so, proses matching matching order tu berlaku dekat Bursa Malaysia. Uh, proses ni leceh lah uh, Tradisional Lama-lambat uh, I call FBR susah uh, Enggis lah macam-macam So sekarang dah canggih lah So kita dah pakai Online trading Online trading sistem ni simple lah Dia terus Kita boleh in sendiri directly As long as kita ada internet yang laju Then tak ada masalah Okay Dia sendiri boleh tengok price Movement tu sendiri Okey, kelebihan pasaran hadapan. Uh, kelebihan pasaran hadapan ni dia fokus kepada satu produk. Dia macam kita track CPU, kita fokus kepada CPU saja. So dia punya apa nama? segala uh, perangai dia tu. Uh, CPU lah, gap kat mana, cara naik dia, cara tu turun naik dia semua. Jadi, Bila kita selalu tengok, kita kita fahamlah perangai ini. Jadi dia tak dia tak ada masalah nak pilih-pilih kaunter -pilih ke apa ke macam saham dia ada banyak seribu lebih kaunter. kadang-kadang kita nak pilih kaunter ni pun ambil masa lepas tu dia konflik of interest pun ada juga. Ah uh, ni lah sebab nak beli yang ni nak beli yang tu juga. Dia kena pecah dah, dia pecah dua dan sebagainya. Okey, CBO tak ada kita fokus kepada satu. Yang kedua, CPO ni pasaran dua hala. Dua hala bermaksud tiada masalah ataupun alasan market jatuh. Wah, tak boleh. Macam saham, market bearish kebanyakannya akan terkena lah. Tapi CPO kalau market bearish ke, bullish ke, tak ada masalah. Sebab dia dua, dua hala. Kecuali market sideway lah. Market sideway pun sebenarnya boleh tapi susah. Market sideway dia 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 naik turun-naik turun dekat area yang sama dia lah market tu tak bergerak So as long as they move naik atau turun, then kita boleh buat profit dari situ lah. Okay. 66 orang. Okay. <coughs> yang ketiga, kecairan yang tinggi, volume. Okay, volume tak ada masalah as long as kita trade bulan yang aktif lah, bulan yang lah, jangan trade bulan yang ke, uh, bulan ke depan sangat ataupun jangan trade bulan yang dah nak expire anak expired ada risiko juga lah kita boleh dapat physical, Biasa biasanya kita akan jaga lah untuk tak nak, apa. kena macam tu kita akan remind lah cuma yang kita risau sikit kadang-kadang ada certain uh, certain client certain uh, trader ni dia suka masukkan quotes banyak-banyak dalam trading platform. Okay, kita macam sekarang bulan uh, November, kita trade bulan satu punya kontrak sebelum ni mulai bulan dan kita akan go through lah kontrak bulan kontrak bulan. Jadi kita sepatutnya trade bulan Januari 2021. Patutnya kita fokus letak quotes dalam tu lah nak letak yang untuk bulan Februari, bulan Mac tak ada masalah lagi sebab tu kontrak yang depan. Tapi kadang-kadang dia letak sekali bulan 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 November pun dia letak eh, Bulan Disember pun dia letak Lepas tu kejap lagi kan tersalah tekan ha, Tersalah tekan yang kita risau Kalau tersalah tekan bulan hadapannya lagi tak apa Tapi tersalah tekan termasuk Spokman hati-hati Sebab apa Sebab bila anda tersalah Tekan bulan Spokman Anda akan Kena ha, ha, Volume anda kena tahu Masalah volume dekat dalam tu dah sangat-sangat uh, illiquid, tidak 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 ada tidak ada volume sangat. Jadi jarak antara buy dengan sell itu sendiri pun terlalu besar. Nak keluar pun susah. Kalau dah, dah masuk, dah lah kontrak dah nak expire kan. Ha, so kena hati-hati yang itulah. So kalau boleh Contract bulan 1 bulan 2 terus buang daripada quotes. So, masuk bulan 3 4 5 tak apa. <coughs> okay. FCPO melawakan inflasi yang tinggi di mana potensi pulangan adalah lebih tinggi uh, dia sebab dia menggunakan konsep margin okey uh, maknanya dengan macam margin sekarang FCPO 4500 untuk satu kontrak uh, jadi satu kontrak ini bersamaan dengan 25 tan kalau kita nak beli 25 tan FCPO uh, maknanya kalau macam sekarang price kalau jatuh harga 3000 3000 kena kali 25 okey sebab price tu untuk untuk satu tan saja tapi kita gunakan margin ini so that's why juga anda kena tahu 1 point bersamaan dengan 25 ringgit sebab dia kali 25 tan Okay. Nah, yang terpenting sekali CBO disahkan oleh Majlis Penasihat Syariah Suruhanjaya Sekuriti sebagai produk pelaburan yang mematuhi syariah boleh pergi link ni boleh rujuk muka 9 kalau nak dia punya dalam 4 muka yang lama pun nanti boleh minta dekat Wafi saya dah bagi dia ada penjelasan semua so kita follow yang ni lah okay. yang seterusnya faktor-faktor yang mempengaruhi harga CPO harga pasaran CPO sorry saya slow sikit ini selalu saya rancak sikit kalau ni lah sebab saya semua uh, agak susah Yang pertama, permintaan ekspor CPU tu sendiri. Okey, jadi macam India dengan China, negara India dengan China antara contributor terbesar yang nak import CPU daripada kita. So, bila dia nak import daripada kita, kita export lah. So, bila demand tinggi, maknanya permintaan eksport, eh, permintaan tu tinggi lah. Maknanya harga sepatutnya naik lah. Kalau production kurang lah okey tak ada pun production lebih, biasa okey dia bermain dia of course ini adalah faktor supply demand saja okey faham eh kalau supply demand kalau kata demand kurang harga jatuh lah kalau demand naik harga naik okey kalau demand naik lepas tu production pula supply pula kurang lagi naik harga contoh kalau macam ada seasonal market uh, production CPU uh, cuaca tak baik dia kurang buah uh, kurang production kurang dia punya guna output tiba-tiba masa tu dia tinggi, ha. so harga dia akan lagi naik ah ha. okay, macam sekarang antara faktor juga uh, PKP sana PKP sini so orang tak boleh uh, nak apa? Oh? Nak uh, ni kan CPU ni nak jaga sangat jadi menyebabkan harga naik jugalah salah satu faktor lah saya tak cakap tu faktor utama lah okay. so yang ketiga harga minyak mentah dunia crude oil crude oil ni minyak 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 lah bukan minyak sawit lebih minyak uh, dia agak relevan apabila harga dia tinggi 80 dolar ke 100 dolar ke okay, kalau dulu-dulu dia agak relevan sebab bila minyak harga tinggi orang akan ambil optional untuk go for biodiesel sebab biodiesel lebih lebih tak ada sense untuk kena ah lagi bersih bersih lah rasa tak bersih tu ha lah ambillah. lagi uh, apa orang akan opt for the biodiesel sebab lagi murah jadi sekarang tak berapa relevan sebab minyak sendiri pun berada di paras 35 dolar ke 40 dolar setung. So baik orang pergi beli minyak je daripada nak pergi buy desil kan. So nombor tiga ni Relevant hanya bila minyak harga mahal. Okay bila bila minyak harga mahal orang nak go for biodiesel desil. Palm oil is one of the apa uh, nama ingredient untuk biodiesel So dia punya demand pun akan meningkat lah. So bila demand meningkat so harga akan naik Lah. Ya? Nombor empat, uh, harga minyak soya dunia. Okay? Harga minyak soya, soybean oil ni, dia macam barang perganti. Dia adalah, uh, dia ada ada je minyak lain yang untuk boleh buat perganti minyak masak. Olive oil, corn oil, apa semua, sunflower oil. Juga. Tapi, production dia tak banyak dan dia antara minyak yang, yang orang tak guna untuk produce secara besar-besaran untuk untuk mesin pakai So yang paling banyak paling besar adalah minyak sawit dengan soya. Okey. Jadi bila dia barang pengganti, dia akan tend to follow each other. Ah okay. dia tak boleh satu harga murah, satu harga tinggi tak boleh. Sebab bila satu harga murah, dia akan orang akan beli yang murah ni. Jadi bila orang akan beli yang murah ni akan create demand. Bila dia create demand, so harga akan melonjak lah sama dia akan tend to balance each other so kalau kata minyak soya naik CPO naik okay, minyak soya turun CPO turun bila CPO naik minyak soya pun biasanya akan follow naik macam itulah okay. tidak ada persen tetapi antara faktor yang utama yang pergerakannya selalu selari okey yang kelima faktor cuaca lah yang mempengaruhi yang akan mempengaruhi output ni tadi ah uh, kata production ni tadi so bila production less output kurang demand pula banyak so akan menyebabkan harga naik juga. Okey, yang keenam adalah uh, faktor currency kita lah. Yang ringgit Malaysia kita kukuh, uh, demand untuk CPO akan berkurangan sebab nak beli mahal. Sebab currency kita mahal lah. Tapi bila currency kita weak, weaken, uh, demand dia tinggi lah pasal currency kita murah. So, dia orang boleh beli lebih banyak. Okey, itu antara faktor dia lah produk-produk lain yang ada di pasaran hadapan uh, Malaysia. Kita ada CPO je yang patut syariah, yang lokal. Yang kedua, FGLD. Kalau pernah dengar, gold. Pasaran hadapan emas gold. Yang diperkenalkan tetapi tidak begitu popular dan tidak ada volume. Dan juga uh, tidak patut syariah kerana tidak ada fizikal dan juga barang emas itu sendiri adalah ribawi item yang agak popular is menjadi tak kata saingan lah sebab still FKLI pun tak boleh selling MCPO nya. Uh, FKLI lah indeks cuma index ni dia tak patut syariah juga. Antara sebab dia sebab 30 komponen index yang yang menjadi benchmark untuk indeks ini terdiri daripada counter-counter yang non-syariah lah ada counter bank uh, dan sebagainya. Okay. So yang keempat adalah F pasaran hadapan tin. Yang ni pun tak patuh. Tin ni timah kalau tak silap saya. Tin ni dia sepatutnya boleh jadi syariah kalau dia ada physical delivery. Uh, tapi dia tak ada. So tak boleh lah. Sebab dia, dia tak ada physical, dia tak ada physical, dia, dia, dia tak ada barang dan lagi satu juga dia pun tak popular. Dia perkenalkan tapi tak jalan. Volume pun tak ada. So yang banyak orang fokus dan yang patut saya adalah FCPO. Produk pasaran hadapan yang lain, Maknanya yang international market. Antara mouse uh, dekat exchange uh, New York macam exchange, dekat Chicago Board of Trade dengan Chicago Mercantile Exchange. Okay, dia ada action, dia bukan CFD. Antaranya soybean oil, crude oil, copper, natural gas, corn dan platinum. Okay. Produk komoditi foreign ni, dia tak ada badan yang mengatakan ini syariah, itu tak syariah dan sebagainya. Okay. Macam Malaysia, kita ada seluruh ada Malaysia yang membuat penilaian pada FCPO. Sebab FCPO adalah produk Malaysia. Okay. dia tidak ada kita kita ibadah ibadah dekat Islam sebenarnya dia memang memang tak nak buat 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 apa-apa apa nama uh, mengeluarkan fatwa atau apa untuk pasaran terus sebab bukan dia punya market bukan dia punya produk so dia memerlukan effort dan apa nama mungkin modal so uh, dia orang tak posisi dia tak mereka tak, tak buatlah okey Uh, tetapi bagi saya okey kalau orang nak ikut ikut tak nak tak apa sebab dia tak ada bandar dia yang mengatakan okay, ini bagi saya eh ini bagi saya konsep yang sama yang kita ambil kita applykan apa yang dia telah bagi tahu dekat CPO tu lah so selagi produk itu bukan ribawi item ribawi item ni dia ada enam okey bukan gold bukan silver uh, bukan barley bukan gun bukan gandum, bukan kurma, bukan garam. So, Okay. okey. Lepas tu lagi satu, dia mesti ada delivery. Dia mesti ada physical. Uh, macam crude oil. Dia ada mini crude oil. Mini crude oil ini tak ada physical. Dia cash settlement. Uh, so pun kita kata tak boleh lah. Sebab dia tak mencapai piawaian apa yang kita tetapkan dekat. Oh, tu. Jadi kita kena tahu uh, kalau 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 siapa yang nak ni, nak nak rasa untuk trade forward pun di dia tak ada dia. tapi tak ada badan kena tahu tak ada badan yang mengatakan ni syariah ke tak. Tapi kita just ambil konsep asal kalau anda yakin boleh. Kalau tak yakin tinggalkan. Mana fokus kat CPU sajalah. Okey, uh, tapi margin dan spesifikasinya juga berbeza. Macam soybean oil satu tik dia 6 dolar, crude oil 10 dolar, copper 12.5 dolar natural gas $10, corn <coughs> $12, platinum $5. Dollar. Okay. Saya kena minum banyak supaya dia tak dia hilang semua cepat. Tapi kalau badan kurang dia boleh semua juga. Bila minum banyak nak pergi toilet lah saya. Sekejap eh. Saya pergi toilet sekejap. Malam okey. Eh tiba hari ni nak rasa kena habuk Jadi macam ni lah. Okey sorry eh. Uh, okey. Kita sambung uh, ringkasan spesifikasinya. Uh. Hey. Kenapa FIFA sampai tiga? Boleh keluar tiga Tiga. boleh pergi Okey, satu tick, satu point ataupun satu mata bersamaan dengan RM25 lah. Bila saya cakap lah sebab satu kontrak bersamaan dengan RM25 tan. Okey, kontrak dia punya uh, expired dia, tamat dia pada 12 tengah hari setiap 15 hari bulan. Okey, macam untuk kontrak bulan November kan. November sekarang spot month. So, November punya kontrak akan tamat pada 15 hari bulan November ni lah. Nah tengah hari dia dah takde dah Haa uh, tengah hari dia akan Dia akan expire. So maknanya Buka belah petang Dah takde kontrak November Maknanya Kontrak yang pertama Ataupun sport month Akan jadi kontrak Disember. Haa uh, jadi bila Disember jadi kontrak Sport month Next month Ada Next month Bulan kedua Akan jadi Januari So Untuk bulan ketiga Kita yang sekarang ni Trade Januari Kenalah berpindah kepada Februari Tentu je konsep dia Okay Uh, so sesi pagi dia ada dua dua sesi je CPO ni. Ah uh, pagi dengan petang, ah uh, trading hour dalam 5 jam setengah total. Jadi so pagi 10.30 sampai 12.30 2 jam. Bila petang dia buka 2.5. Alhamdulillah. 2.5 sampai pukul 6. Jadi total 5 jam setengah lah. Okay kalau bagi siapa nak pergi tengok spesifikasi penuh, ah boleh go to the to this link lah. Nanti saya akan bagi juga uh, recording uh, yang kalau saya dah upload tu, link dia, video. Dengan juga slide ni. Saya pas pass kat Wafi, tiba Wafi akan forward lah. Okay. Okay, keperluan margin ditetapkan oleh Bursa Malaysia akan berubah dari semasa ke semasa lah. Jadi busa Malaysia yang tetap. Busa Malaysia dekat naik, naik. Turun, turun lah. Kita broker follow je. Tak boleh lawan. Itu uh, badan besar. Okay, badan yang mengawal, menyedia broker-broker dekat Malaysia. So, tertekat 9 Oktober 2020. Majin SCPO adalah RM4,500 yang ditetapkan. RM4,500 okay. ni overnight margin lah. Maksudnya margin yang jika kita kena ada minimum untuk kita pegang. Kalau day trade, separuh daripada dia. Uh, 50% daripada dia, 2,200, 2,200 je. Day trade, mesti close position on the same day. Kita buka, ataupun uh, kita buka position, sell ke buy ke, pastikan position tu ditutup sebelum pukul 6 lah. Dan jangan tutup last minute. Tutup dah pukul 5, Ini 5, 5, 5, minute Tapi 5, 5, nak tutup Pukul 5, 5, 5, juga. 5, bila kita salah tengok jam. Rejected. Sah nanti. Okey. Sebab day trade margin yang diberi adalah tanggungjawab trader sendiri. Terjaga. So bila you, you abuse the day facilities nak juga pergi-pergi OV tak tutup position. Ini day trade tu mungkin, boleh ditarik balik. Okey. Tak Dia akan subscribe kejap. So nanti nak trade, trade trade untuk masa tu Masa yang kena suspend tu Yang you kena guna RM4,500 lah Okay yang tak best dia Margin cost kiranya jumlah akaun kurang dari maintenance margin eh So kalau kata Okay cara pengiraan dia macam ni lah Saya tunjuk sekejap. For example, seorang so pelabur nama Makcik Kiah memulakan pelaburan dengan harga RM8,000. ringgit okay. Dia letak, dia, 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 dia modalkan lah. Dia punya, dia fund dia punya account CPO dia RM8,000. Dia pun membuat, Makcik Kia membuat belian satu kontrak CPO uh, bulan Disember. Ini uh, contohnya contoh dia, jangan pula pergi nanti masuk bulan Disember. Okay. sebab sekarang kita dah pakai Januari. Dia buat belian pada harga 2800 Okay, so contoh dia buka pun, low. So dia pun esoknya dia tengok. Ini konon-konon dia hold lah sampai esok kan. Dia tengok, oh harga naik. Daripada 2,800 yang beli pergi 2,850. Okay, dia rasa macam 50 point dah banyak. Nak take profit lah. 50 take so 50 tu kali dengan 25 kali dengan satu lot. Tolak dengan fees. So dapat lah untung 1,220 ringgit. Okay. So baki akaun dah yang 8,000 tu akan bertambah. Jadi Okey, jadilah RM9,220. Simple je dia benda. Conclusion je tu lah. Itu kalau lah. Kalau rugi, jadi pula. Kita ambil yang sama. Dia beli 2800 Tapi besoknya turun. RM2,760. Mungkin turun banyak lagi. Tapi dia letak stock loss kat 20 point. Kena last stock loss tu. So, rugilah 20 mata. Kali 25. Kali 1 lot. Full dengan fees. So, net loss dalam RM2,750. So baki akaun anda akan jadi 7,470. Masih lagi boleh trade tak ada masalah sebab margin dia tadi 4,500. Okay. Jadi jika baki akaun anda bawah daripada 4,500 baru tak boleh trade lagi. Boleh top up. Okay. Faham kan? Kos-kos uh, uh, biasanya ada trade, uh, trade. 20 ke 30, uh, tu contoh uh, biasanya kebanyakan range dia dalam tu overnight 30 ke 50. Perisian chart yang kita pakai Pusat uh, Musa Station ada orang pakai trading view tapi kebanyakan famous sekarang trading view lah. Uh, yang free ada RSB Trade Smart. Uh, siapa yang ada uh, account dengan RSB, account equity juga. So dia akan ada RSB Trade Smart tapi RSB Trade Smart ni dulu dia chart dia, dia pakai chart Nexus lah. Ramai juga suka tengok tapi sekarang dia dah pakai macam ASGTF dia chart next view. Uh, so kalau kata uh, uh you pakai check smart pun sama je lah macam ASB chart. Tak ada, tak ada point untuk, untuk, untuk apa ni lagi lah. Untuk nampak chart yang next, uh, chart view tu. So. Sebab dah lain lah. Uh, platform yang lain kita ada uh, RGB CQG, CQG desktop, GTS ASG. Uh, untuk yang subscribe sendiri ada juga yang this view ada juga yang boleh subscribe sendiri e-signal yang cikgu Wafi pakai mahal okay, so antara kelebihan CQG dia boleh link dengan third party API macam trading view, multi-wave, multi-chart, e-signal uh, cuma eh sorry e-signal dulu cikgu Wafi pakai sekarang dia pakai multi-wave so uh, itulah antara platform tapi kita biasanya fokus kepada dua ASG, GTS dengan HBC, QG, desktop lah ataupun siapa yang memang nak free boleh pakai saya rasa lah dia okay, paling, paling, paling mudah untuk newbie bila anda pakai RCB, AS, GTS, anda tak ada beban Tak ada fees. Sebab CQG ada fees Ya. Uh, RM120. So, AS ni free. So, dah ada chart dia sendiri. Tapi kalau kita macam ada rasa macam, eh, tak best sangat. So, anda boleh gunakan untuk subscribe trading view. Trading view lebih kurang dalam RM60 campur data dia $1 dolar RM4 baru lebih kurang RM60 lebih ya bulan. Kalau anda pakai yang provision. Uh, so anda boleh dapat chart yang canggih juga untuk untuk, untuk buat analisis. Kan? itu cadangan saya lah. Kalau nak pakai ISGTS punya chart saja pun boleh dah tak ada masalah. Okay, uh, untuk trade kontrak bulan ke berapa? Uh, penting eh CBO dia Bulan yang ketiga Kita pakai bulan yang ketiga Bila bulan yang ketiga uh, Maknanya sekarang ni Bulan November kan uh, So November ni Belum lagi 15 bulan So maknanya Bila belum lagi 15 November November itu sendiri adalah Bulan yang pertama Okay bulan yang kedua Adalah bulan Desember lah So bulan yang ketiga sekarang ni Januari lah ya. Januari 2021 Which is Kalau sekarang kita trade Kita trade bulan Januari 2021 yang aktifnya. Okay. Apa akan jadi pada 15 bulan? 15 bulan kita tahu November is no longer there. So bulan uh, bulan Disember akan jadi bulan yang pertama. So automatic Januari jadi bulan yang kedua. Jadi tak apa, jangan panik. Bulan 15 tu carry okay, on je. Okay. Kalau you ada trade, you ada position dalam bulan Januari, pakai uh, apa, biar je dulu. Tapi kalau kata anda nak buka position baru, bolehlah terus beralih kepada Februari. Februari kontrak. Sebab kebiasaannya pada 16 hari bulan itu orang akan tukar kontrak bulan yang ketiga lah. Bulan yang baru. Uh, which is Februari nanti. Contohnya macam 16 hari bulan November ni orang akan tukar daripada Januari kepada Februari. Okay. Tapi kalau sepuluh hari ni mesti saya akan remind lah. Saya akan beritahu lah. Okay. Uh, Macam saya cakap eh. Konsep bulan pertama. Keluarkan. Katakan. Contohnya macam. Bila kita dah tukar. Daripada bulan ketiga. Sorry. Yalah. Daripada bulan ketiga ke. Bulan keempat. Bukan bulan ketiga ke bulan keempat. Maknanya daripada Januari. Kepada. Februari. Yang. Januari tu tak payahlah. Simpan lagi. Delete je lah. Fokus daripada Februari. Belakang ke depan. Sebab. Takut bila anda simpan. Nanti bila anda dah. dah pindah daripada Februari ke March. Yang Januari tu ada lagi juga. Yang. Yang tu pula ada tertekan Tersalah tekan ha, Tak nak jadi macam tu, lah. tu lah. Sebab Sebab ha, apa saya tekankan Saya ingatkan Sebab benda ini Pernah berlaku Pernah berlaku Dan Kontrak tu Almost dah expired Maksudnya uh, Kena pula Sportman Dan bila you nak keluar There's no volume So Apa yang berlaku Nasib baik Institutional desk Nak tolong Tapi dia orang Kalau tak harga dia orang. So either you take it Or you kena deal with the physical lah. tu je problem dia tu jangan jangan gatal kata nak tengok nak compare ke apa compare dengan bulan lagi depan tak apa ha, bulan ketiga bulan keempat bulan kelima tak apa sebab sebab apa tak apa sebab bulan keempat bulan kelima walaupun dia tak ada volume dia akan ada volume nanti pasal bulan ketiga bulan keempat nanti dia akan jadi bulan ketiga juga bulan kelima nanti dia akan jadi bulan ketiga juga faham eh ah ha, so yang ke depan lagi tak ada masalah jangan yang belakang Okey kalau tak tahu uh, tanya je BI tanya kawan boleh kalau pergi rujuk muka, su muka surat website Bursa uh, dia ada tunjuk dekat belah atas eh. Okey macam ni bulan macam pada pada 11 Oktober 2020 dia tulis Disember atas sekali. So maknanya bulan yang aktif tu adalah bulan Dezember. Tengok volume pun tahu. Tengok volume bulan tu pada masa tu Disember adalah bulan ketiga lah. Sekarang ni Januari lah. Kalau you buka Bursa Malaysia punya website, ada kat sini Januari lah. Uh, volume yang banyak adalah volume Januari lah. Uh, sekarang Januari, masa masa yang tambah pada bulan Oktober tu lagi, Januari volume tak banyak. Sekarang Januari lah volume yang banyak. Okay, uh, tu contoh dia. Baiklah, tak lupa. Okey sedikit uh, terminologi. Ha, dalam asas tadi untuk kita fahamkan sebelum kita masuk bab uh, teknikal analisis sikit. Terminologi ni kita akan sambung lagi dalam dua dalam slide yang kedua uh. mana dia punya drawing? Baiklah dah tukar zoom balik. Tu hari pakai apa tahsis. Apa, apa benda tak masa dia orang nak kecoh-kecoh kata Zoom tak apa yang saya Saya dah biasa dengan Zoom. Senang. Okay. Breakout. Breakout ni maksud dia macam ni je. Simple je. Okay. Katakanlah. Uh. ini eh. resistance eh. ni. Okay. Ni R. Resistant. Resistance Resistor ni. Bila price naik. Dia tak boleh nak tembus. Dia jatuh boleh. Bila price nak naik. Dia tak boleh tembus. Dia jatuh boleh. Right? Dia, dia hantar So maknanya resist, resist area yang kuat dekat sini. Tak boleh nak pergi. So kalau dia belah atas, kita panggil resistant. Kalau belah bawah, kita panggil dia support. Okay. So bila dia jatuh je, dia pantul balik. Bila dia jatuh je, dia pantul balik. Bila jatuh, pantul. Jatuh, pantul. Dia tak boleh nak pecah support ni. Dia. Ha, dia kuat. Boleh, boleh. Boleh tengok Encik Zofami. Ada kita ada saya bagi. Saya akan bagi link tu. Saya akan upload dekat YouTube lah yang saya punya. Yang yang lain rasanya Wafi akan rekod juga. Yang tu kena tanya dia nanti. Yang bab saya yang bagian saya ni memang saya akan upload untuk untuk revision. Uh, okay, so dia pantau boleh. So ni this is the support area lah belah bawah. Okay. Tapi kalau mereka uh, okay, kalau kalau dia dah begini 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 tiba-tiba dia pecah okey bila dia break ni ha ni dah kita panggil break out ha ni break out dia dah keluar daripada area resistance. sama juga kalau belah bawah dia patut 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 sekali pum dia pecah ni ha, ni dia panggil break out eh Tapi dia dalam keadaan side, side position support ada resistance ada dok main lindung Di okay, dalam tu tiba-tiba boom ha, ni break out ni Breakout Okay Faham Itu maksud breakout Retracement Retracement Atau pullback yeah, Retracement Atau pullback ni eh. Dia market bila dalam keadaan Bullish Atau naik Dia tak naik macam ni Straight okay. Dia mesti naik Dia rest Naik Dia rest Ada zigzag dia Dia naik Dia Okay, kalau dia walaupun dia mengisi cadar pun dia mesti ada dia punya retracement dia. Okay, inilah retracement dia. Yang jatuh sikit tu. Okay. So, sama juga dalam keadaan downtrend. Okay. Okay, ini retracement dia. Dia akan naik sikit sebelum teruskan jatuh. Yang ni trend lah. Yang naik terus datang ni trend. Okay, yeah, tu tu ni kita panggil retracement atau pullback eh. So yang kedua, yang ketiga apa RRR. RRR adalah risk reward ratio ataupun risk return ratio. Uh, isbah dah okey, isbah uh, dah dari segi risk dengan return. Okey, katakanlah satu isbah, dua. So kita merisikokan satu ringgit untuk dapatkan dua ringgit. Okey lah, logik lah. Baru boleh untung. Eh, betul. So kalau kita punya risikokan dua ringgit, tapi untuk dapatkan satu ringgit. Logik tak? Lah, tak logik. Bisnes tak boleh untung lah. Betul tak? Sebab tu, kena tahu. Dalam konsep trading, stop loss sangat penting. Kalau you buat macam ni, kalau you pakai ratio ni, seolah-olah, risk you, you letak 20 point. Tapi profit nak 10 point. Tak jadi. Tak jadi. Tak boleh. Salah. Boleh tuan tunjuk aja guna QST mobile platform. Saya tak ah, maaf saya tak fokus QST langsung. So saya tak dan QST mobile tu pun saya tak pernah buka saya fokus ASTTS dengan CQG desktop. So kalau kalau KST KST desktop, ah, okey lagi. Saya boleh lah tak semua so, tahu lah sikit, sikit sebab kita kita memang ada buka juga ada 2 3 orang client yang pakai kan. Mobile saya sendiri pun tak ada yang nak pakai tak minat KST ni. So boleh tengok guideline yang KST tu lah. Kalau yes tak ada masalah. CQG tak ada masalah. Video dekat YouTube channel saya pun banyak. Saya cuba nanti kalau Kaji-kaji tengok macam mana So ni, Itu nisbah dia So Salah lah dia punya ni Jadi kena dia kena satu nisbah dua Atau satu nisbah tiga ke Lagi tinggi risk eh, Lagi rendah risk Lagi tinggi return lagi bagus lah Tapi normally orang akan go for satu nisbah dua lah Yang normal lah Yang mudah dan Orang kata yang mudah dan dan uh, apa nama make sense sikit lah kan, untuk nak nak apa ni kan so dia tak stop loss 10 ambil profit 20 dia tak stop loss 20 dia ambil profit 20 okay. baru cara yang betul so you you kena, ada orang lagi best okay. ini kita, cerita, cerita pengalaman sikit lah kan dia tak nak pakai stop loss Eh bila dia tak pakai stop loss, ha, ni yang sebelah sini risk dia dia kata dia kata infinity lah. Ya. Tak ada infinity maknanya maknanya inf banyak lah sampai habis lah modal boleh jadi kan. Tak juga sebab kalau habis modal ni kadang-kadang dia, kadang -kadang dia top up. Ha, untuk mempertahankan loss dia. Okay, ha, kadang profit, uh, risk, uh sorry return, nah ha, mungkin dua. Mungkin tiga, mungkin empat, mungkin lima. Ha, tapi kalau dah keadaan Risk, risk ni dah dah teruk sangat ha, dia akan jadi kalau dapat break even pun tak apalah macam ha, tu sampai tahap itu. tu so maknanya dia meletakkan stop loss merisikokan dia punya trading eh, terlalu terlalu besar ha, maknanya tak ada tak ada break untuk untuk ni. risiko tu biar biar kosong tu macam orang tak ada stock loss lah. Dp ah ada tak apa. Dia jangan salah faham eh. kalau orang tak letak stop loss. Different. Maknanya bila sampai stop loss dia betul-betul cut. Dia monitor tak apa. Tapi jangan tinggal. Jangan tinggal. Ha, kalau dia dah letak stop -so -so loss lepas tu dia tinggal. Kalau betul-betul margin besar lepas tu main 1-2 lot tak apalah. Margin letak 30-40 ribu tapi main 1-2 lah. Tak apalah dia kaya dia boleh buat macam tu. Tapi janganlah dah lah. Margin pun boleh kena margin call anytime pun sempat tu buat macam gitu kan. Sekejap lagi price gerak 100 point, 50 point, 60 point. Memang uh, kacau Sekali tengok loss akan akan jadi banyak. Itu okay, masalah uh. So, okay. Buy kita gunakan term long dalam futures market. Short, uh, sell kita gunakan short. Tapi pakai bahasa dengan sell pun tak ada masalah. Kita faham je tak ada masalah. Itu terminologi saja Dan kemungkinan anda akan mendengarnya banyak kali. So takut anda apa benda long-long ni, apa benda short-short ni. Ah, ha, macam tu. Jadi kita tahu long by sell tu short. Okay. Yang ni kita sambung lagi dia punya terminologi nanti. Lagi sikit dalam yang dulu. Harga ikut stop loss atau gap. Ha, ni tak faham ni soalan ni ni. Oh, arah-arah sekejap. Okay, okay. Uh, dalam video Wafi pakai arah-arah satu-satu, apa komen tuan? Satu-satu, at least, eh, dia sebenarnya at least satu, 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 nisbah, satu. Uh, at least. Sebab apa? Sebab, ini macam 50-50 lah. Either you win atau either you lose. Uh, maknanya still neutral. Orang kata neutral. Just, just macam kalau ni, you mungkin lagi broken. Selain sikit. Ah, tapi yang lagi baik, sebaik-baiknya, buatlah satu nisbah. Satu nisbah satu, dia lebih kepada neutral. Kalau you punya, dia depends. Lagi satu, dia depends dengan you punya uh, quality entry. Apa nama? Probability untuk, rate probability kita untuk winning. Berapa persen? Okay, kalau kata tinggi, 70 persen, 80 persen pakai satu ni sebab satu tak apa pakai okay. sebab benda winning ratio dia tinggi tapi kalau winning ratio rendah 40% 30% sebenarnya masih boleh untung uh, tapi you punya risk reward kena lagi tinggi lah ya. Uh, nisbah dia kena lagi tinggi lah ya. Uh, harga ikut stock loss atau gap ni tak faham soalan dia ikut, ikut gap harga ikut saya nak tanya tapi kalau kita buat trade atau position trade oh, So dia kata Titik ni telah dicuba Titik ni telah dicuba satu minggu 10 hari Dua Petrik tu betulnya Tak faham juga Eh jangan jangan Harga ikut stop loss atau gap ni Encik uh, Cik Muhammad Alif Uh, saya tak faham tapi ada orang yang reply harga ikut je. Ah uh, Saya tak ada begitu tahu stock loss ke apa sini. Ah uh, ke pasal di waktu tadi tu. Ah uh, lepas tu harga ah uh, lepas tu saya nak tanya RRR adakah dikira pet trade atau position trade? Dia kira sepatutnya pet trade lah. okay? Bukan position trade ni maknanya pagi sekali petang sekali ke maksudnya? Dia kira tak kira kalau RRR tu uh, you nak buat besar macam untuk swing kan. Satu nisbah sepuluh katakanlah. lah. Uh, dua nisbah dua puluh ke dua nisbah sepuluh ke. Pastikan uh, follow lah dia punya, dia, dia, punya, dia punya trading plan tu. Kadang-kadang uh, kadang -kadang kalau tak kena lagi tak kena lah. Boleh, boleh lah hold. Kalau kena stop loss kena lah. Dan itulah. Dia tak ada limited time sebab kita tak Kita pasal, pasal time punya factor sekarang ni pasal dia punya reward je dengan risk. Kalau gap, stock gap selalu lompat stop loss kita. Kalau gap selalu lompat stop loss kita. Oh betul. Kalau okey, tak apa yang bahagian bahagian order ni nanti kejap lagi kita akan go through. Uh, nanti kena fahamkan kenapa. Uh, selepas kita selepas. Harga akan ikut. Harga, dia depends dengan order type. Stop. You pakai stop order ataupun stop limit. Stock ha, stop order pun kadang-kadang stop order pun dia ada limitation sampai 40 tick je. Kalau gap still melebihi 40 tick, dia tak kena juga. Tapi kalau kata gap within 40 tick, dia akan kena dekat harga gap. Dia tak kena dekat solar kita sebab kat solar kita tak ada price. Price open dekat gap, dia akan kena dekat gap lah. Kalau dia within within the range lah. Kalau tak within the range, dia tak kena. So loss tu akan berterusan. Jumlah bilangan kontrak keseluruhan. Dia akan match pada saya betul tapi it depends dengan dengan range dia tu. Range range arif tu macam ni kot. Ah ha, macam saya cakap ah, dia dia depends dengan kita punya range. Ha, okay. Bahagian order ni saya akan go through je lagi. Ha. Tak apa, kejap lagi tengok bahagian order tu faham. Sebab dia ada beza antara stop dengan stop limit. Cuma yang tak faham apa nama tadi jumlah bilangan kontrak keseluruhan ni apa benda Muhammad Mazdi apa apakah yang ni masukkan jumlah kontrak bilang jumlah bilangan kontrak keseluruhan saya tak faham Jadi review pada jumlah lot yang boleh trade. Boleh dengan dalam satu satu bulan. Oh, Okey, jap. Ini yang yang maksud. Ha? Dah hula. Oh, okey. Ah tu. sebab saya saya okey kalau ada soalan masa masa saya tengah sampai ke terus tanya sebab bila dah masuk topik lain saya jadi jadi saya ingat sebab pertanyaan tu berdasarkan apa yang sekarang ni. Ah so kalau soalan yang tadi tu maknanya berapa kontrak yang ada kalau CPO ah dia ada dia ada macam ni. Jap. Eh. banyak sebenarnya kontak depan dia tidak mesti baik. Eh, dia. Kalau pergi dekat link ni. Kalau pergi dekat link ni yang Besar Malaysia punya uh, apa, apa contract specification ni, dia ada dia mention dekat sini okey. Contract months dia ni, spot month and the next 11 succeeding month and thereafter. Okey, maksudnya daripada bulan 1 sampai bulan 11 dia ada betul-betul. Để đây này. Để chạy tới đi. Lepas tu dia ada dia, dia sambung lagi Ethernet. Ethernet month tu maknanya satu bulan ada, satu bulan tak ada. Satu bulan ada, satu bulan tak ada. Ha, maknanya lepas dari bulan 11 tu, bulan, macam tu, bulan 12 tak ada. Bulan, uh, sorry, uh, spot dengan the next 11, maknanya dia dah satu tahun. Maknanya lepas dari satu tahun, Bulan Januari nya yang satu tahun lagi tu tak ada. Lepas tu Februari nya ada. Mac je tak ada. April nya ada. Ha, situ. Kalau nak pergi lagi jauh. Sampai sampai ke 36 bulan ke depan. Internet dia tu. Boleh faham tak dia punya tu. Tapi kalau kita pergi paling depan pun biasanya tak pergi depan lagi memang tak ada boleh masuk pun. Tak banyak. Kadang ada satu dua pun nasib lah. Yang banyak dekat apa ni ha. Yang dekat antara yang sebelah Saksi mana chat tadi? Hilang pula dah. Aduh, sekejap. Haa, ni pula. Okay. Boleh, boleh, boleh dapat. Haa, uh, Cik Mazdi. Faham tak ayat tu? Yang dia tu. Contact month tu. Jangan saya pergi tulis lagi. Okay, yeah. sorry. Alright. Uh, so rasanya faham lah yang tu yang sebelah Saksi Diman. Lepas tu uh, day, after tu alternate. Uh, satu bulan ada, satu bulan tak ada. Sampai 36 bulan. Uh, okay. Alright. Uh, yang pasal stock loss tu. Dia, dia kena dia kena tengok range juga. Nanti saya explain dalam, dalam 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 order time. Tapi modal besar bolehlah kot. Nak ubi kena tahu nasib tu esok hari ni okay. Dia tak ada masalah nak no, Ovi tapi you kena yang pasti oh tadi penjelasan eh. Okey okey. Ah uh, itulah, tak ada masalah nak no, Ovi just yang penting sanggup terima gap sebab kadang-kadang kita kita ikut ikut arah trend. Kita buy uh, then expected if let's say gap. Gap up lah tapi tak semestinya. Kadang-kadang tiba-tiba esoknya tu gap down dulu. Lepas tu baru dia naik balik. Kalau kalau apa? kalau tak nasib baik sebab satu satu benda yang kita kena tahu gap ni kita tak boleh kontrol. Risiko dia dekat situ ada besar. Uh, kalau macam market oh buka uh, waktu day trade kita letak stop loss ke apa ke dia dia dia, dia kita control the risk. Kita kita boleh control the risk tapi gap ni kita tak boleh control the risk sebab bila dia open dia boleh kena dekat gap. Itu kalau lebih kalau within the 40 range, 40 40 tick punya range kalau lebih even dia tak kena Dia boleh tak kena pun Stock loss kita Okay kita sambung Di technical analysis Tak apa yang pasal order tu Nanti saya explain dalam Order type uh, Mana Mana tadi Okay ni Uh, okay, masuk teknik analisis ya. Sikit asas yang kita ambil tapi sangat penting. So, if let's say yang memang dah ada basic kau yang mana dah hutai tak apalah kan. Memang tahu lah benda, mudah benda Tapi memang yang dia tak tahu apa chat pun tak pernah dengar. Sebelum ni ah, uh, kena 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 tahu so, sebelum you all go further dengan cikgu Afi. Kalau tak nanti kan lagi pening. Okay. So apa tu teknik analysis? Teknik literasi adalah untuk mengkaji pergerakan pasaran dengan menggunakan chart. Okay, simple je. So apakah jenis-jenis chart yang ada? Ada empat jenis yang popular. Candlestick, bar chart, line chart dan point and figure. Iy. Alhamdulillah. Tapi kita pakai kontak, pakai pakai fokus lebih dekat candlestick sebab information yang diberi adalah lebih banyak Okay, so that's why kita tengok komen orang banyak lebih pakai kinestik. Ada je nak pakai baca, tarik cat, uh, terpulang lah pada masing-masing. Okay, kalau uh, ni, dia ada empat data yang menjadikan dia, membentuk dia satu kinder. Time check kita dah sejarah online. Page notas semua ni. Ah, okey okey baik-baik Ferdin uh, Insya Allah cepat boleh-boleh habis kot lari sejam ni Kan laju sikit lah uh, Open, close, uh, low dengan high So Konsep dia kalau open lagi rendah uh, Sorry close lagi tinggi daripada open Mana dia bullish Candle hijau ataupun candle putih Kalau close lagi rendah daripada open badan dia, bodi dia akan jadi uh, apa nama merah ataupun hitam okey yang ke dua bacat okey Baca dia tak ada bodi dia sama juga open eye close tapi dia tak mewarnakan bodi tu dia tidak membentukkan bodi tu yang antara antara open dengan close tu okey uh, yang ketiga, line chart. Line chart ni, uh, dia pakai satu je data close close punya price. So close punya price ni dia sambung dia jadi jadi terbentuk satu chart, satu satu line dia lah. Okey. Line chart ni yang paling paling simple lah kita garis kita boleh nampak bentuk lebih kurang ada chart dia baik. Ada ah, satu lagi kalau nak lukis uh, tips ya eh, kalau nak lukis support dengan resistance. Cara yang paling mudah juga adalah kita convert kepada line chart dulu untuk kita tengok cool dia baru gariskan bagi Lagi size lagi, lah bila kita buka kita tengok balik yang mana eko-eko untuk kinestik tu yang tu boleh makin lagi lah. Keempat, uh, empat point of figure uh, which is tak banyak, tak not very common people untuk pakai lah. Kalau dia naik dia jadi SSS, kalau turun dia jadi OOO macam tu. Okay, uh, support dengan resistance saya dah lebih kurang cerita tadi yang dekat breakout tadi. So kalau kata dia nak break ke bawah tak boleh, itu uh, support lah kalau dia nak tembus ke atas tak boleh itu resistant area lah so always kita tengok ke sebelah kiri chart kita tu uh, lagi banyak dia touch tapi dia tak boleh pergi itulah the area yang resistant ataupun uh, area yang support kalau uh, support belah bawah resistant belah atas support ni dia boleh jadi resistant resistant dia boleh jadi support okey cara dia okey kalau uh, ni support tiba-tiba dia dah out. Bila dia dah break out, dia nak tembus balik susah. So dia boleh jadi boleh jadi resistant. So this is support become resistant. Uh, begitu juga dengan resistant. Resistant boleh jadi boleh jadi support. So bila dia dah break out, dia boleh jadi support dekat sini. Okay, area yang sama yang, yang sangat kuat ni tadi, dia pada mulanya adalah resistant. Kemudian dia boleh jadi support pula. Okay, sepuluh So, SBR dengan RBS. Uh, support become resistant dengan resistant become support. Okay, uh, cara nak kenal pasti support dengan resistant is very important. Because support dengan resistant ni yang kita tahu uh, bantuan yang paling utamalah untuk kita kenal level-level yang tertentu uh, untuk TP, stock loss dan sebagainya dan dikombinasikan dengan candlestick reversal yang kita akan go through nanti. So, cara nak kenal pasti support dengan resistance ni dia ada 4, satu yang uh, harga berulang lebih lama, uh, satu dengan menggunakan Fibonacci retracement, satu dengan menggunakan trendline uh, satu lagi dengan menggunakan moving average. Okay. Cara yang berulang senang simple kita tengok dekat uh, chart, uh, Always tengok look to the left hand kita ke tengok okey katakanlah chart kita sekarang dekat berada dekat level ni. Kita boleh kita, tengok kata saya tak boleh buat garis-garis ni So eh oh ni support, ni uh, support sebab dia ada dia ada touch ya, ha? uh, So uh, resistant area area ni lah. Ya? Okey, hmm. resistant area ni. Ah uh, ni support. Dulu jadi support. Sekarang dah jadi resistant. Uh, sekarang bila kita boleh balik ada possibility jadi support balik. Okey, uh, macam ni. Ah uh, ni resistant. Ah uh, yang masih kat sebelah sini lah. Eh, dah jadi support dah pula. Uh, sebelum tu dia jadi resistor dekat sini nampak. Resistor dia, resistor dia, resistor dia. Uh, so bila dia dah breakout, dia jadi support. Okay. Ini pun support. Touch. Boleh juga kalau kita gariskan uh, apa nama, trend line. Okay. Okay, punya garis tu. Boleh juga garis. Okay. Boleh juga. Okay. Uh, dia jadi resist area. Okay, uh, ni dah break out. Itu kalau kita determine melalui, tengok past performance. Okay, cara yang kedua kita menggunakan support. Uh, sorry, kita menggunakan Fibonacci retracement. Fibonacci retracement ni, Fibonacci ni jangan, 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 jangan rasa risau dan complicated. Dalam trading platform dia ada satu tools yang dipanggil Fibonacci retracement yang boleh kita boleh kita klik uh, saja dan pakai dan tarik tarik saja daripada bawah ke atas biasanya ikut ikut satu-satu wave -satu dan boleh juga ditarik daripada atas ke bawah. Jadi, kalau dalam keadaan cat uh, naik kita tarik daripada bawah ke atas lah. Daripada market dulu kita tarik daripada atas ke bawah. So kita akan tengok level-level dia. Okay, for example, yang sebelah ni tak ada lagi. Okay. Okay. So, kita tarik sebelah kanan ni belum-belum ada lagi So, kita akan tarik ni dulu sampai level ni. Sampai ni. Bawah dia sampai high ni. So dia akan keluar level-level dari -level 38%, 50%, 61.8%, 78% So kita akan tengok dia retrace dekat level mana tu dia kena gabungkan dengan uh, Candlestick reversal sebenarnya Candlestick reversal dia lagi nanti kita betul, so dekat sini de dalam case ni Dia retrace dekat area 38% okay, Baru dia pergi balik So kita tahu lah kalau nak masuk entry cari dekat uh, area ni tapi pasti ada reversal area sebab kita Kalau tak ada reversal dia mungkin boleh retrace dekat 50% area Okay, 50% dia ataupun 61.6 kali dia. Okay, kalau dah, dah habis kan, dah habis macam dia dah naik kan, dah break-break daripada ni kan. Ya. So kita tarik pula lagi sekali. Uh, kita boleh tarik lagi. Maksudnya Fibonacci ni daripada bawah dia ni. Kita pergi atas pula lah tengok dia punya, dia punya level lah. Dia akan keluar level baru 23, 38, 50, 61, 78. So dekat area ni, dekat dekat kali kali ni dia support dia dekat 61.6 Lepas tu dia naik dan dia dia dia, dia maintain dekat atas 50% level. Okey. Okey. Jaranglah orang gunakan Fibonacci ni untuk nak tengok support dengan resistance tapi kalau dah tarik-tarik dengan gaji-gaji tarik Fibonacci level ni, dia boleh lah. Okay boleh lah kata tengok sekali level support dengan resisten tu pada masa yang sama boleh tengok confluence punya tempat okey uh, Lepas tu. okey moving average sebagai support dengan resisten boleh cakap. okey dalam case ni moving average ni kita biasanya kena kena tengok dekat mana kita kena test trial and error time frame berapa moving average berapa apa price apa price yang paling respect kita punya moving average respect mean bila dia touch dia tak boleh tembus sesuka hati dia biasanya akan pantul to that area moving average kita so lagi banyak dia pantul dekat moving average kita maknanya dia respect moving average kita that is the good moving average untuk diterbitkan tips lah Okay, so uh, dalam kes ni saya masukkan 200 exponential moving average dekat 60 minit chart. Okay, kalau kita tengok, okay dia cuba nak support dekat sini, area ni. support, dia support, dia, dia naik, naik, naik. dekat sini ada, ada breakout lah. Okay, moving average ni yang putih ni eh. Ada putih Tu ada breakout. Breakout, dia jadi support dia jadi ni of course juga ada so dia jadi resistant dia resist area ni susah nak tembus so dia jatuh all the way down so no lah. so dia try nak break balik so still kat sini ada resistant so tak boleh turun balik dekat sini baru pecah so dekat sini break out balik lah so that's why kita perlukan candlestick reversal untuk membantu kita dalam konsep support dengan resistant ni so bila dia break out dia tend jadi support balik support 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 jadi bila kita tahu satu-satu moving average tu punya respectable yang tinggi dekat dengan price sangat respect moving average tu kita boleh gunakan kena state reversal combine dia untuk dapatkan good 200 200 exponential moving average yes lah 200 Jadi dia boleh Membantu kita dalam decide lah. Ha, kita boleh juga tengok uh, atas moving average is a good uptrend. Trend, bawah moving average is a good downtrend. Cuma okay, cuma moving average work well dengan dalam keadaan market trend, market trending. Market sideways dia tak tak work very well. TF 60 minit. 60 minit. Okay. Uh, apa nama Trend uh, Konsep pasal trend Trend <coughs> terbentuk dalam cat <coughs> Bergerak secara menaik Menurun atau sisi Tiga je lah Okay dia boleh naik uh, turun dengan sideway lah kat situ je ok so uptrend yang terbaik bergerak menaik secara 45 darjah ok 45 darjah kita tahu kan ni tinggi dia 90 darjah kan so kita ambil potong ke lah tengah-tengah dia tengah-tengah dapat -tengah 45 darjah so itulah dia banyak-banyak contoh je sekarang Ah, okay. Kenal pasti trend lagi. Ya? Macam nak tahu dia uptrend, dia downtrend. Adakah di ini masih uptrend? Adakah market structure ni masih lagi downtrend? So, very nice, simple je. Boleh boleh tukar, ikut terpulang. Ah, tapi kalau yang macam Cikgu Wafi, dia akan bagi moving average dia yang your follow yang tu lah. Yang ni yang saya bagi ni contoh. Ah, sebab so, saya cakap kalau the best, you boleh try an error lagi. Try and error, moving average mana yang paling the best, yang selalu respect uh, price respect dia. So, uh, jap. Yeah. Okay, so kalau kata keadaan naik, turun. Naik, turun. Selagi so, lagi mana, high ni, lagi rendah, lagi tinggi daripada high ni, low ni, lagi tinggi daripada low ni, Ada dia uptrend lah. <tong> dia masih lagi uptrend. Sama juga macam konsep downtrend. Selagi mana low ni lagi rendah daripada low ni high ni lagi rendah daripada high ni dia masih lagi downtrend. Maka kalau dia dah buat macam ni ah, yeah. dah kena jaga, -jaga lah dia first signal dia. Tiba dia rise kat sini dia naik lagi. Dia dah tukarlah. Itu dia, dia dah tukar daripada downtrend ke uptrend. Kita kena tengok move. kita kena tengok time frame yang kita gunakan lah. <coughs> okay, trend is your friend except at the end when it bends. Artinya itu kena tahu yang pasal pasal apa tu tadi. Uh, apa nama? Uh, moving average tadi. Okay. Ha, ini contoh yang Ni Ini agak steep. Dia punya dia punya kenaikan dia. Ha, ini weekly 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 punya apa? Huh? Weekly punya chart. So, jadi bila agak steep dia untuk nak ride the trend agak bahaya sikit lah. Ha, tapi kalau dia pandai jaga stock loss apa, apa semua tak ada masalah. Bila dia turun pun ganas. Ha, yang ni 45 darjah. Nampak 45 darjah dia nice. Dia baik je. So bila dia rest dekat uh, the trend line kita boleh determine untuk re-entry the position masuk buy dengan dengan kombinasi of of course candlestick reversal lah. Ah kita see reversal kita akan go through lah. Next. Okay. Contohnya yeah. so, Okay. Boleh juga menggunakan Macam tadi kita dah tunjuk contoh-contoh tu, Support dengan resistor ni Dia boleh ada dekat trendline juga Macam ni kan trendline Dia support lah Support, support. Dan uh, dia dah jadi resisten, dia dah pecah, dia jadi resisten balik belah atas, belakang daripada trend lain tu. Satu tanda biasa nak jatuh lah. Okay, so kita go back to the candlestick untuk belajar reversal candlestick. Okay. <coughs> Kena tahu, macam tadi kita dah, just, uh, uh, kalau buka tinggi dia bullish uh, sorry kalau buka rendah tapi dia close tinggi dia bullish candle akan jadi hijau atau putih sebaliknya merah ataupun hitam kalau kita kena tahu eh uh, dalam chart dalam trading tadi ni kita boleh tukar time frame dia okey time frame daily ada weekly ada monthly ada contoh kalau kita pilih monthly chart satu candle pembentukannya ada akan mengambil masa selama satu bulan Okay, kalau satu kalau weekly chart satu candle satu oh, weekly lah. Kalau daily satu hari lah untuk membentuk satu candle tu. Kalau satu jam, satu jam lah. Ha, begitu juga kalau lima minit punya time frame. Dalam masa lima minit akan terbentuk, akan siap je satu candlestick itu. Ha, itu kena kena beritahu sebab ada ada orang yang kalau yang zero dia tak, dia confuse pasal candlestick dengan time frame ni. Okay. So, apa yang saya nak beritahu, reversal candle pattern ni, ada bullish reversal, ada bearish reversal, ada pair dia. Tolong hafal. Yang ni kalau ada, uh, kalau siapa nak print screen ke, nak apa sekarang, ambil siap-siap, nanti tampal. Dekat dinding, dekat sebelah PC ke apa. Supaya apa? Sebab ini boleh kata you punya bread and lah. Candlestick reversal ni. Kalau you tahu, kalau you nampak. Kalau you kombinasikan dengan works very well. Even you combine dengan support register dengan Elvis dengan Fibonacci, lain lain, very very good. Okay, jadi siapa yang dah hafal bagus tanya hari kan? Siapa yang belum hafal tolong hafal. Nama tak penting sangat as long as you remember bentuk dia, you faham dia adalah budi satu ribu Okay. So, yang pertama, uh, okay, kita ada parent ni lah, hantar So, kita go through. Yang pertama kita ambil pin bar. Pin bar ataupun hammer. Okay. Dia punya karakteristik kaki di bawah dia mesti lebih panjang daripada kaki dia mesti lebih panjang dari badan dua kali. Sesuai digunakan bila trend kuat tidak sesuai untuk counter trend. Okey, pertama karakteristik dia Okay, ni badan tu kepala dia eh. Badan lah. Kita mesti dua kali. Sebab lah. Okay. Tidak sesuai untuk counter trend. Sesuai untuk trend kuat. Apa maksud dia? Maksudnya, pimba, bullish pimba, kita mesti guna ikut trend. Kalau market menaik, kita market bullish. Kita nampak bullish pimba. Of course, okey lah. Kita nak masuk. Tapi tahulah ia tidak sesuai untuk kata trend. Tapi kalau market tengah dalam trend, dia jumpa bullish bimbang. Ianya tidak begitu kuat. Ianya tidak begitu sesuai untuk dikatakan reversal signal. Ha, sebab market dalam keadaan masih lagi bearish. So, determine market itu punya saksa bullish ke bearish pun sangat penting lah. Okay, okay. Pimba juga tapi bearish Pimba ataupun kita panggil tadi Hammer ini name dia Shooting Star. Okey, dia punya karakteristik sama. Kaki lebih panjang dari body dua kali tetapi dia terbalik. Kepala dia ataupun badan dia dekat belah bawah. Okey. dua kali je. Ya. Dan this handle kalau you jumpa area resistant punya area dekat atas tadi yang tembus kalau kena resistant dia patah balik dia pat, dia patah balik dia patah balik kan ni jumpa pula kena stick di versi jenis macam ni so expectation you of course tinggi lah probability untuk harga turun sebab dia dah bagi sign di versi dia kat situ ok bah bearish bimba. Okay, next bullish outside bar ataupun bullish and graphic ataupun morubuzu banyak nama ha, nama Jepun dia semua sebab sebab apa dia ada nama-nama Jepun sebab Jep candlestick berasal daripada Jepun punya pedagang apa beras uh, ha, dia lukis-lukis dia nak tahu dia nak determine kan? dan last terjadilah Japanese candlestick Uh, tapi biasalah bila sampai kat barat dia pun nak ubah je nama dia. Dia pun tak nak ikut burung buzu ke apa ke dia buat nama dia sendiri, boleh singa figure, boleh sat bar apa kadang-kadang nama jadi banyak. Okey. So uh, yang ni karakteristik dia kena tahu, candle kanan menutupi candle sebelah kiri. Okay, tengok mother bar, eh. besar dia. Eh? bullish. So warna putih ataupun warna hijau. warna Bullish outside bar. so candle yang sebelah Ski ha, dia, dia dia tidak mana high dengan low dia, dia, dia high dengan low mother kindle di sebelah kanan ni dia tak melebihi ha, dia kecil kat eh, sebelah sini oh so, ini kita panggil tak usah hebat boleh share graphing ataupun boleh buku so assign untuk harga nak naik so dia punya lawan bearish sama juga outside bar uh, ataupun atau tapi dia beris. seperti yang sama atau Kalau kita betul ni lah. So karakteristik sama. Kendera kanan tutup kendera kiri. Uh, dia besar lah. Mata kendera dia. Okay. Harami. Uh, inside bar ataupun Harami uh, ni uh, Uh, dia punya meaning is pregnant woman uh, perempuan mengandung sebab sebab dia terdiri daripada dua candle mother candle dengan anak dia so anak dia tak tahulah tak kira lah dia mengandung ke payah dada ke mengandung kat bawah ke sungsang ke apa ke kala tak okay, kisah, tapi as long as dia ada dua candle macam ni sebelah kanan sebelah kiri ni boleh tupi eh ya. so yang candle sebelah kanan ni sebelah kanan ni dia kecil je lebih kurang macam ni yang besar sikit pun tak apa, tapi sebenarnya yang kecil macam ni lagi-lagi jenis lah Bagus besar So ini kita panggil sidebar lah okay. Sidebar ataupun uh, arami Okay Sifat uh, bullish bearish dia, dia tentukan oleh mother, mother bar dia lah So kalau ni, mother bar dia warna hijau ataupun warna putih So Time nak naik lah, main lah main bullish lah Yang lain dia tak lebih eh, dia tak lebih dia dia dia, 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 dia tidak boleh melebihi ha, maksudnya jadi kalau tiba, tiba macam ada ada macam kan ha, walaupun echo saja kan so dia tak macam tak bah sangat ha, walaupun secara karakteristik je kita nampak macam ala echo je kan boleh saya buat dia tak lebih Berish inside bar. apa oh, whatever. sign market nak jatuh. Yang okay. dikiri bentuk ini. So, jangan confuse antara inside bar dengan outside bar. Inside bar, mother sebelah kiri. Outside bar, mother sebelah kanan. Okay. Morning star. Morning star terdiri daripada tiga candle. Morning Star, kita ingat sini lah. Di waktu pagi, matahari naik. Sunrise kan? Ha? So, bila sunrise, uh, matahari naik lah. Bila matahari naik, kita boleh ingat, oh, Morning Star. So, bullish. Bullish music ni. Dia mula-mula, candle ni, karakteristik dia, mula-mula dia, dia jatuh ni banyak berat. Lepas tu dia ada satu candle yang akan neutralize dia. Kecil sikit. Dia dah absorb habis seller tu dan buyer mula take over dan masuk balik untuk melawan. Okey, untuk lawan. Jadi dia ada gap lagi bagus dia jenis kuat. Tak ada gap tetap boleh guna tapi tak kuat sangat. So gap sini dia dia kuat star uh, lawan dia adalah evening star. Okey, matahari terbenam, nak jatuh lah. Okey, sama juga kalau ada gap ni kuat, tak ada gap tetap boleh buat. Dia tadi yang pergi dia terbalik. Tu, turun, uh, dia dah neutralize. Uh, dan kemudian dia, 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 boleh. Okay, double bottom bar. Double bottom bar karakteristik dia kaki mesti selagi. Okay, kaki mesti selagi. Uh, dengan kira dulu. Okay. So, dari satu mother bar dia, dia mesti melebihi. Okay, melebihi. Melebihi. Mother bar dia mesti melebihi kira sebagi. So, sign up jarang sikit nak jumpa kita ni Tapi kalau kalau ada reversal dia agak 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 jitu lah Ke tempat tanda tu Biasa tu double top bar Pertama cuba terbalik kaki selari belah atas Kena ada uh, Ada lebih besar daripada sebelah ni Dan dia nak jatuh Saya dia Saya dia Okay, so uh, moving average. Moving average, apa benda moving average sebenarnya? So, sikit lah nak sentuh. Macam mana sebenarnya konsep moving average ni dikira? Okay, moving average ni adalah purata harga. Okay, purata harga sebagai contoh kita ambil set of price. Harga, yang harga closing dia 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay, Katakanlah kita nak 5 days punya moving average. So dia akan ambil 5 hari punya average. Okay. So tambah, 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 tambah. Bagi 5 dapatlah satu titik. Kita nak the next dia akan dia akan pergi the next titik dia akan pergi ambil, ambil pula daripada 12 sampai 16. Okey. Tambah-tambah-tambah bagi 5 bagi 5 sebab 5 harilah. Ini rata kan. So, dapat satu titik lagi. Sama juga. Ini dia akan ambil daripada 17 sampai 17. Tambah-tambah-tambah. Dia akan create, dapat satu titik lagi. So dia gariskan. Dapatlah line moving average. Kalau 100, 100, 100 lah. 100 lah datang dia. Kalau 50, 50 lah. 13, 13 lah. Dia akan ambil next, next, next. Dia akan tambah-tambah satu. Dia akan ambil. Dia akan tambah-tambah satu. Dia akan Dia Okay, macam saya cakap, kelebihan moving average adalah bila market trending. Kekurangan bila market sideways. Uh, kegunaan average untuk kena pasti trend, untuk agar support dengan resistance macam yang kita cakap tadi. Uh, trend kalau bawah, bearish atas, bullish lah. So, cara nak guna simple je, beli atas moving average. Kalau bawah, jual well, dekat bawah moving average seolah-olah kita letak atas tu kalau 5 hari MA sama dengan 5 5 ha, hari kalau ialah kalau kita pakai daily punya moving average of course apa ni lah 5 5 5 hari punya closing price itulah yang close itulah yang dia akan membentukkan moving average punya data kalau kata kita pakai lima minit, tak adalah dia ambil lima hari punya. Dia ambil lima, lima apa ni lah, lima candle lah. Lima candle punya close lah. Dia akan ambil dia punya data yang tu lah. Dia ikut time frame lah juga. Time frame yang kita gunakan tu. Eh, sekejap. tak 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 sorry sorry dia dia akan ikut ambil dia juga ha ah, lima hari lima hari punya moving average lah tak kira applicable untuk apa ni ha ah. memang ada dalam chart moving average ni memang ada berapa nilai moving average selalu orang setting dan untuk JF berapa contoh MB200 untuk JF satu jam ah, Okay, ok Encik Ahmad Azuddin bertanya uh, ah, macam saya cakap itu adalah contoh saya cuba, itu saya cuba dulu-dulunya lah cuba memang saya rasa agak okey sebenarnya untuk 200 untuk satu jam. Okey, kalau professional use uh, dalam itu dalam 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 industri. Mean average value is so, around ambil 20, 50, 100, 200 macam tu normal lah. Ha, dia akan ambil ni. Jadi kalau macam cikgu Wafi dia ada set of mean average juga. Biasanya dia pakai dah 13, 50. Uh, so saya tak pasti jadi Wyckoff ni ada pakai moving average ke tak. Kalau ada, dia akan bagi moving average tu. Dia akan bagilah yang mana yang sesuai nak pakai. Uh, saya so tak pakai kot moving average. Kalau ada teknik, teknik yang lama dia ada, ada moving average. Okay, so Mas Tura jangan risau. Moving average ni dah ada dalam sistem. Just kita pilih je nak berapa hari. Uh dekat chat tu nanti dia tu keluar automatik ni. Ha, kalau jenis kalau nak kira sendiri jenuh juga ha. Okay, set pertama untuk Rimina dah habis. Uh, sekejap eh. Saya ada sikit lagi kita sambung. Kita ada setengah jam lagi tu untuk... <coughs> yang bagian dua ni jap. Kita paling penting nak go through kat order type tu. The order type tu kalau orang salah faham dia akan use. Yes. Okay. Uh, sikit pasal platform. Okay. RSV ada juga. Ada tiga sebenarnya. Lah AHDDS, QST, CQG. Okay. Uh, widely used is lah. Free dan no hassle sangat. Right? Dan professionally used kebanyakannya CQG lah. Dan yang tak modal banyak pun boleh pakai security as long as you willing nak bayar dia punya fees lah which is RM120 sebulan. Ataupun kalau you trade banyak lebih daripada RM100 slot sebulan dia akan waive kan. Dan security juga boleh link kepada third party platform seperti trading view. Okay untuk QST saya tak banyak fokus okay, sebab masa mula-mula dia ni dikeluarkan saya mendapati beberapa kelemahan yang saya tak tak gemar nak sarankan lagi guna sebenarnya. Uh, tapi kalau yang namanya pakai tak ada masalah. Cubalah pakai teruskan. Uh, saya tak nak bagi tahu dia punya ni. Uh, lagi satu layout dia tak berapa menarik. Uh, cat dia dalam pada pada satu masa boleh buka satu je, tak boleh dua tiga cat. Even ASGTS sendiri pun ada server order PST tak ada uh, order ni masalah yang kita dah hadapi dengan platform lama dulu pakai JTrader dulu uh, yang di mana order disimpan dalam PC bukan dalam server PST macam tu yang macam bukan semua order lah tapi macam type macam OCO kan so tak biasa so ke kebanyakan untuk newbie akan ambil GTS, GTS years dulu eh, kalau kata nak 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 canggih sikit ataupun nak convert nanti kemudian lepas tu dia akan pakai CQG desktop lah. Okay. Uh, ni macam saya cakap jika ada masa sampai sekarang tak ada masa nak buat uh, dia platform nanti di, dia yeah, improve lah juga sikit time to time tapi selagi dia punya OCO order tidak tidak menggunakan server side order saya rasa macam tak nak tengok lagi. Kalau dia dah kata oh, okay on dah ada lah itu. Ha, okay, okay lah mungkin saya akan pertimbangkan PhD. Okay, uh, untuk yang paling simple dan free ialah SDTS lah. Okay. Uh, paling terbaik of course yang mana level-level yang pro uh, yang guna CQG desktop lah. Dan dia banyak kelebihan lah. Uh, cuma satu je benda yang saya rasa dia tak complete lagi kalau nak pakai audio punya own mana tak. Bukan, bukan link dengan training you. Kalau alert dia dah ada, dah memang dah best lah. Tunggu alert dia tak ada lagi. Dia orang, -orang nak, nak, akan update lah. Alert tu. Okay, untuk siapa yang nak pakai CQG atau nak tengok nak explore, boleh tengok YouTube channel saya. Boleh search je CQG. Banyak, ada banyak search CQG. Ada juga yang 30 minit yang untuk combination dan semua order yang macam mana nak susun semua senang Yang dah tengok AES, boleh tengok AES. Uh, E, platform saja dalam sejam ke dua jam Yang PC-nya uh, Tapi kalau siapa yang pakai Handphone Boleh lah minit je Dia punya, dia punya, dia punya apa Dia got So tengok kat sana video Dia boleh faham lah Kalau ada tak faham Tak ada last lagi Boleh tanya saya Tak ada masalah Okay apa yang paling penting sekarang Kita nak go To the Order Order time Okay order Siapa yang tanya order apa semua tadi Okay jom Dengar Dengar sebab order ni kalau kita salah, dia boleh menyebabkan kerugian. So kalau kita tak pasti, uh, always refer kepada FBR tanya. Betul ke tak saya buat macam ni macam ni? Ha, uh, betul tak saya nak buat order ni macam ni macam ni? Sebab uh, kalau kita salah guna, dia boleh menyebabkan kerugian lah. Dan dia juga boleh menyebabkan keuntungan sebenarnya. Sebab dia dua market dua halang kan. Kau nasib lah. Kalau ada orang ada teki. Salah kick order -no boleh untung banyak pun ada juga. Okay. Jadi, order ada empat jenis order yang basic. Yang selalu widely kita guna empat. Market order, limit order, stop order dan stop limit. Okay. Yang pertama market order. Market order ni very simple. Dia, dia, dia ada button buy market, sell market. Dia tak payah isi price. Apa kita nak beli, kita beli terus harga semasa. Harga pada masa tu dia akan bagi je terus. Kita tak in sama juga kalau nak sell, nak jual, uh, terus dia tekan sell market, dia akan bagi pada harga semasa. So, kita tak payah nak cari-cari. Maksudnya, kita terus nak ambil instant, nak cepat lah. Okay. Untuk limit order, untuk limit order kita kena queue. Kalau untuk kita buy, katakanlah harga pada RM2,200, kita nak queue pada harga RM2,150. Tunggu lah. Ini ada kelemahan dia lah. Kelemahan dia mungkin order tu tak fill. Mungkin tak dapat, mungkin kena tunggu lama. Okay untuk sell, kita kena queue sebelah atas untuk buy kita queue sebelah bawah daripada market untuk stop dengan stop limit okey dua ni yang penting kena jaga okey okay. kita tengok dia punya penjelasan dulu eh baru kita, baru kita fahami ni terbalik bentuk dia. Okay, ni kalau untuk vibe dia, position. Sell Okay. Kita go through dulu dia punya pro and cons. Okay. Banyak jenis order untuk mempunyai pelbagai keperluan pelabur. Jadi jenis yang biasa kita gunakan market order, limit order dan stop orders. Okay. Market order kita arahkan broker untuk beli atau jual pada harga pasaran pada harga semasa jika nak beli kita akan bayar harga yang diminta mana yang as price ada seller seller jual harga berapa kita beli je ya terus ha. macam itulah market order kalau nak jual kita pula jual pada harga apa yang buyer buyer nak itulah yang kita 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 jual kita ikut dia orang sebab kita nak cepat Kelebihan menggunakan market order adalah anda dapat terus cepat match. Selalunya setemata lah. Tak, tak ada kelemahan. Uh, sorry, tak ada kelemahan bila. Tetapi kelemahan adalah uh, apa? biasanya daripada orang yang queue, dia tunggu, dia mungkin dapat better price. Tapi tak. Jadi dia janji nak cepat je. Dapat harga beza sikit, mahal sikit, apa tak kisah. Uh, inilah. Dia. Especially kalau kata kita ada banyak lot. Dia banyak lot biasanya orang tak masuk paket order dia akan queue sikit-sikit. Kalau macam orang ada orang orang ada 20 lot, 30 lot, 100 lot, 200 lot. Bagi market kalau dia campak market order 100 lot, ah market tiba-tiba jadi spike. Sup sup sup. itu yang kalau kata stock loss kadang-kadang baru nak trigger tiba-tiba eh stock loss tak ada kalau tak ada range lah. tak apa, jadi kita fahamkan stock loss. untuk limit order pula kita kontrol berapa price yang kita nak okay. kita kontrol maknanya kalau kita set Eh nampak eh kita arahkan untuk membeli pada tidak lebih tinggi daripada harga yang ditetapkan okay. mana itulah limit dia contoh saya nak beli harga, uh, okay, katakanlah harga semasa RM2,900 Ya, ke semasa eh. Okay. Kalau market, pump, ambil je terus. Dia dapat RM2,900 ke RM2,100 ke RM2,200 ke, ke tak kisah. Tapi uh, saya nak beli. Tapi saya rasa dia akan turun dululah pergi RM2,880. Uh, saya nak queue kat situ. Saya nak queue kat sini. Kalau uh, harga tu turun, uh, kena lah order saya. Kalau dia turun ke sini. Macam tu lah, Tapi bila kita dah set, buy limit RM2,880. Jadi limit kita mesti 2880. Maknanya harga yang paling tinggi kita nak beli adalah 2880. Tidak boleh beli lagi tinggi daripada harga tu. Kita tidak akan dapat harga eh kenapa tak dapat 2881? Tak boleh sebab limit kita 2880 je. Okay, tapi tidak mustahil untuk kita dapat better price. Katakanlah ada gap dan sebagainya, kalau limit price ni dia boleh dapat macam oh 28 aa uh, 79. Boleh dapat ah. Uh, tak ada masalah. Jadi dia limit 2880 tetapi boleh dapat better price. Better mana 880 tu adalah harga maksimum lah. Dia tak boleh tiba-tiba nak beli lagi mahal. 2881 tak boleh. Dia tak dia, dia maknanya kita dah setkan limit tu lah. Maknanya kita beritahu tidak nak beli tidak lebih tinggi daripada harga yang ditetapkan. Okey. Kalau jual pula kita set tidak nak jual tidak lebih tidak kurang daripada harga yang dinyatakan. Okey, kalau kita nak jual harga, kita nak jual satu, kita nak jual dengan harga yang mahal itu tak nak jual Harga yang rendah betul. Okey. So kalau katakan market price 2900, kita nak jual dekat harga 2920 katakanlah. Okey, kita key pula kat sini. Okey. So kita tak nak jual kurang daripada ni. Bila kita cakap sell limit 2920 kita tak nak contohnya TP lah target price kita kita tak nak lagi kurang lagi lebih, lebih tinggi tak apa so konsep macam tu lah so you akan dapat harga ni ataupun harga lebih baik harga lebih baik maknanya lebih lebih lebih, lebih mahal lah dapat lebih mahal suka lah dapat jual dapat jual mahal itulah lah okay, tu konsep limit order uh, apa nama penggunaan limit order jika tidak ingin membeli adalah orang oh, daripada harga semasa. Okey, kalau kita nak beli, okey, Limit order ni kita kena queue daripada bawah daripada harga semasa eh. Kalau kita nak sell, kita mesti kena sell atas daripada harga semasa. Okay. Tapi kelemahan dia, nah inilah kelemahan order ini, tidak dapat match. Ataupun queue tunggu lama. Mungkin boleh match tapi tunggu, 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 tunggu lama tak match. Kalau terus market kan cepat terus dapat kan. Macam itulah ini limit order biasanya digunakan untuk entry uh, bawah daripada harga market kalau untuk buy ataupun sell untuk uh, lebih tinggi daripada market kalau untuk sell uh, juga boleh digunakan sebagai target price uh, kalau kita dah ada sell position kita gunakan limit ni sebagai uh, buy limit sebagai target price lah begitu juga sebaliknya kalau kita dah ada buy position kita gunakan sell limit sebagai target price lah okay. Uh, spread CP si, si, apa nama uh, semua ada uh, AS ada spread CQG ada spread QST pun ada spread uh, okay, stop loss order. Mempunyai dua jenis order yang berbeza dan stop loss order adalah order yang hanya dapat dilaksanakan apabila harga apabila mencapai harga yang ditetapkan. Okey kena ingat eh. Ya. Ia digunakan untuk mengurangkan kerugian daripada harga bergerak lawan dan posisi. Mana kita nak tujuan stop loss function dia untuk stop loss ah untuk hentikan loss. So dia ada dua. Dia ada, dia ada stop order, dia ada stop limit order. Dia ada dua dua jenis. Okey stop order juga boleh digunakan untuk buka position di atas harga semasa jika ingin buy or breakout. Ingat tak kita cerita breakout breakout tadi kalau dinding, dinding, dinding dong lepas tu kalau breakout baru baru okay. apa dia baru dia, dia keluar daripada kawasan tu kan. Ada orang bila market macam dindong. Ini common common practice ni. Okey bila market dalam keadaan dindong sini dia tak nak masuk. Biarlah dia dindong-dindong. Kita dah tahu ni dalam keadaan market sideways. So dia tak ke mana, dia pusing-pusing pun kat situ je. So orang akan tunggu dia kalau kata dia jatuh, dia pecah, dia sell, dia break up, baru nak masuk. Tapi kalau dia break up, biasanya break up dengan keadaan laju, dengan cepat. So kadang-kadang kita miss, tengok-tengok Allah -tengok, oh, dah break out. So orang akan queue terus ni, nak beli tapi nak beli dekat atas ni sikit. Nak pastikan dia betul-betul break up. Tapi tak boleh beli dengan buy limit nak beli buy market harga kat dalam ni lagi tak tak boleh nanti match kat dalam ni no use nak beli dekat kalau you beli buy limit atas daripada market price dia akan match dekat sini juga tu so, tak boleh kita nak queue tapi nak queue kat atas caranya dengan pakai uh, stop order ha queue sini so dia boleh jadi entry untuk untuk masuk kat atas tapi kita fokus untuk pakai stop limit okey apa beza stop dengan stop limit eh kita kena faham dulu apa beza dia. Baru kita tahu apa function yang kita sesuai ke pakai. Okay, cuba baca. Stop order, dia menjadi market order jika trigger. Okay, lagi satu kena ingat macam ni eh. Kalau limit price, limit tadi, limit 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 punya type tadi. Apa yang kita queue, dia dah berada di dalam market. Dia dah berada di dalam queue. Ah ha, cuma kena tak kena je lagi. Kita boleh nampak bila kita kata kita queue 50 lot dekat satu certain price. Dia akan nampak dalam market, eh ada orang queue 50 lot. Ah ha, itu adalah limit price. So apa pun queue yang dalam market yang dah nampak adalah limit dia order. Okay. Market order tak boleh nampak lah pasal dia turun market, dia turun dapat, dia turun match. Okay. Stop order, tak kira lah stop limit ataupun stop order sahaja yang tak ada limit. Order ni ada tak nampak dalam market sebenarnya. Ha, okay. Uh, so, order ni dia bila dia dah dekat baru dia trigger. Okay. Untuk stop order, dia jadi market order bila dia trigger. Untuk kita set 2,980 market lalu je kawasan tu dia baru oh ada order dah sampai terus pergi hantar untuk untuk kasi trigger untuk kasi kena okey sebab itu stop loss sebab itu stop order kalau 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 kena dia boleh dapat different price daripada apa yang kita nak eh aku letak stop loss 2900 kenapa dapat 2901 kenapa dapat 2902 sebab ni ya sebab market ni bila keadaan price bergerak terlalu laju dia boleh dapat boleh ada beza harga kalau price tu slow je dia lalu dia langgar slow je tak ada masalah biasanya kebiasaan je memang akan dapat harga yang samalah kita letak harga tu harga tu lah dapat so jangan jangan tak tahu order punya function kadang-kadang boleh menyebabkan kita menuduh macam-macam dekat broker sedangkan kita tak faham order type tu okey So, uh, sesuatu stop order uh, ses adalah satu market order yang hanya dilaksanakan. Dia trigger apabila harga berada pada yang telah ditetapkan ataupun menerusi. Dia dah langgar lah. Dia langgar je situ dia akan, dia akan, dia akan trigger. Even dengan gap, dia akan trigger. So, so kita kena tahu bila dia dah trigger, apa dia punya apa dia punya range dia tu untuk bagi dia boleh bagi dia boleh fill the order. Okay. Tengok eh, buy stop, stop order direka untuk berharga. Itu dia pada ketika jual, dia takkan pada harga atas pesanan. Okay. Stop order, kebiasaan stop order yang tak ada limit, dia automatically telah ada 40 tick range dalam sistem dia. Jadi, bila kita key in buy stop 3000, harga 3000, sebenarnya kalau dia trigger, dia boleh pergi sehingga 3040. Protein yang dia ada. Okay. So, jadi if let's say gap up kena dekat uh, gap up price uh, kita tak seolah 3000. Tiba-tiba gap up uh, apa nama 3010. Of course kita akan kena kena dekat dekat gap tadi. Dekat harga 3010 lah. Kita letak 3000 tapi kena dekat 3010. Ah ha, memang macam tu lah. Dia kena dekat gap. Kalau pergi dekat gap 3030 kena dekat 3030 bukan dekat harga seolah yang kita letak. Tapi price buka tinggi 3050 lebih daripada 40 tick. Stop loss kita tak trigger. Stop loss kita masih ada dekat situ cuma dia jadi limit order. Cuma dia jadi limit order dekat price 3000 yang kita letak tadi tu lah. Eh sorry, dia akan jadi limit order dekat 3040. Dekat dia punya range yang yang maksimum dekat situ. Jadi kalau dia turun dia kena lah. Dia akan kena juga. Kalau dia tak turun dia terus naik Then loss tu akan betul salah. So that's why kalau kata uh, market uh, a kita tahu uh, ada news besar ke pergerakan akan berlaku yang besar, monitor masa opening price sama dia siapa yang macam overnight lah ni ini pasal case overnight lah gap ni so bila you overnight pagi masa nak buka tu monitor okay, ada gap yang besar ke apa ke dia letak stop loss ke apa ke nak cancelkan dulu stop loss nanti market dah buka baru nak bobo ke ha, tu boleh buat boleh adjust tapi uh, jangan lupa kalau you ada position nak tunggu buka tengah hari pukul 2.30 kan buka balik kan pagi tutup 12.30 kadang-kadang antara node punya rehat pun ada gap. Ada ada gap. Tapi yang ni jarang lah. Jarang sikit lah. Ha, kalau ada gap pun tak besar. Okay. Yang selalu banyak overnight tu. Okay. So kena faham eh. Stop order dia 40 tick range. So untuk stop loss kita akan pakai stop order lah. Kalau ada stop order. Sebab ada sistem. Dia tak ada stop order. Dia ada stop limit saja. Ada sistem dia ada dua-dua. Ha, macam CQG. Dia ada stop. Dia ada stop limit macam uh, eh yes, dia ada stop limit saja dia tak ada stop. Uh, so untuk buat order breakout kalau entry kita biasanya akan pakai stop limit. Sebab apa? Sebab kita tak nak 40 tick plus. Sebab kalau kita, kita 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 nak entry kita tak nak price tu eh gap 30 point dapat harga 30 point sebab kita baru nak masuk position. Nanti kita nak beli rendah, nak beza 2 3 breakout 2 3 point uh, tapi dapat harga yang gap tak nak kan. So sesuai gunakan untuk breakout kalau pakai stop order. So pakai stop limit. Sebab stop limit kita boleh limitkan berapa dia punya range. Macam stop order ni dia automatik 40. Kalau stop limit kita boleh limitkan 5 tick, 10 tick yang biasanya minimum 5 tick lah kita letak dalam untuk masuk stop order breakout. Okay. So kena faham buat situ. Kalau tak ada choice. Okay, stop tak ada tapi kena pakai stop limit untuk untuk apa kena pakai stop limit untuk jadikan dia stop loss so you kena besarkan range okey macam contohnya macam yang explain kat sini dia bagi sini okey stop limit dia jadi limit order ya kalau market bigger so dia ada hard limit dia range yang kita letak contoh kita set 2400 hingga 2405 kita pick range So kalau price tu bergerak terlalu laju pun, dia tak dapat trigger 2400, dia akan trigger 2401. Dia akan trigger tak dapat 2401, 2402, tak dapat 2402. Ingat tak yang saya cakap kalau macam market order ada orang tiba-tiba nak jual 100 slot tapi pada harga market. Yang akan menyebabkan eh kita benda baru nak trigger sebab stock order dia baru nak trigger dia baru nak trigger tapi dia dah clear lah beberapa bit dia order. So kalau kalau pada masa order tu masuk dalam sistem ada lagi range dia 5 tick dia akan trigger. Kalau tak ada dia akan melepasi. Sebab tu tapi 5 tick untuk CPU insya-Allah boleh memang boleh trigger lah antara itulah. So stock loss dia akan kena antara antara 5 tick lah antara 2400 hingga 2400 -5. Sebab tu a uh, ya eh. Sebab tu uh, tidak digalakkan kalau nak pakai stop limit order ni kita buat takde range. Kalau untuk nak guna stop loss lah. Untuk stop limit tak apa. Untuk untuk entry tak apa. Untuk entry kita kita buat 2 3 tick pun tak apa. Dapat dapat ah, tak dapat tak apa. Jangan dapat tapi dapat harga harga gap lah. Satu tak nak. Tapi kalau kata macam untuk untuk kegunaan stop loss, untuk nak nak buat stop loss tapi dengan menggunakan stock debit. jangan buat tak ada range. Maknanya 2400 2400. Buat nanti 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 kalau kata price gerak laju dia nanti tak kena. So at least bagi ada limiting. Limiting okey lah. Price tak kena 2400 mungkin kena antara 2400 2400 ke. dia masih lagi function lah untuk untuk stop Kalau harga jangan selawat kalau harga tak laju tak apa. Dia tak ada slippage dia. Okey. Kipis ni Kalau harga laju Dia ada uh, Dia dia, dia, boleh, dia boleh Tapi yang bagusnya Stop limit ni Ada orang suka tak suka pakai stop Stop order untuk, Orang pun untuk solar Dia akan pakai stop limit Yang bagus ni sebab kita boleh control Kita boleh control range yang kita nak So kalau kata macam Tapi kita ingat lah Kalau kita dah buat range 5 tick je Kalau gap 10 tick Tak kena dia tak kena. Ha. Kalau gap 20 tick, dia tak kena. Tak macam stop order tadi. Stop order tadi automatically 40 tick. Dia mesti kena kalau within, within 40 tick je gap. Yang ni kalau kita nampak 5 tick. Open gap uh, lebih daripada 5 tick. Tak kena lah. Dia tak, dia tak trigger. Dia tak trigger langsung. Bukan bukan DFI, dia tak trigger langsung. Sebab range yang kita letak adalah sebanyak tu je. Untuk limit tu je. Amen. So, sebab tu saya cakap penggunaan stock limit order untuk stock loss pula amat tidak digalakkan. Sebenarnya boleh, cuma kena letak range. Jangan letak harga yang sama. Jangan bagi tak ada range. Sebab ada orang saya dah explain, ini eh, lah, tiba-tiba nanti, nanti bila dia buat stock loss, dia tak ada range. Sebab, eh, kenapa? Kenapa dah kena stock loss pun tak tak ni lah, tak trigger lah, tak, tak, tak berhenti lah. Eh, sebab tak ada range lah. Tak ada range. Okay. So, take note lah. Jadi penting. Boleh faham lah agak. -agak. Dia agak susah nak lah, faham kalau untuk order order ni. Order stop dengan stop limit dia, dia boleh confuse. Kecuali kalau kita dah practical kan. Kita dah pakai, kita tahu lah. Kita dah buat, kita tahu. Kalau teori je dia, dia pening sikit. Okay, tu siapa tu Wafi yang masuk lah. Ya sikit lagi sikit lagi. Okey, uh, lagi satu uh, jadi-jadi basic order. Uh, good till date, good till cancel. Good till date ni kalau kita letak set date sampai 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 tarikh sekian-sekian uh, baru order tu terbatal. Kalau good till cancel ni dia dia queue je hari-hari uh, sampai uh, kita sendiri cancelkan order tu. Uh, sebab ada day order, order yang tak ada GTC Lepas pukul 6 Kalau tak match dia Dia, dia dah tak ada dah Esok kena Lain lah pula Untuk TP ke Untuk SL ke Tapi kalau ada GTC Dia akan maintain Esok pun Eh ada lagi order tu Itulah Konsep dia uh, So ni nanti boleh tengok uh, Tapi ni separate order lah saya dia, dia buat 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 apa ni sikit Buat remark sikit So you mungkin lebih faham Oh kalau guna ni uh, Oh dia ada option Untuk pakai ni Dan pakai ni uh, Remark dia apa uh, Mungkin kalau kita kena SL ini ini lebih kepada manual lah dia bukan automation punya automation punya uh, order type kalau automation yang macam masuk sekali TP dengan SL <laughs> entry sekali ada juga tapi ini saya saya cerita dari segi manual maknanya setiap order nak entry buat satu order nak TP buat satu order nak SL buat satu order ini manual boleh pakai ni kalau masih tak jelas boleh refer lah orang kata okay. so sikit lagi terminologi sekarang tu masa pun dah habis. Rasa uh, sekejap um, sikit eh. So bullish bullish. Bullish lah. Bearish market pun Candlestick okay, wujud pada Japanese candlestick. Time frame dia ada banyak. Weekly, daily, 1 hour, 5 minutes, 30 minit, 4 hours. So kurang even 1 minit. Short jual, long beli. Uh, TP kita boleh categorize sebagai take profit atau target price lah. SL sama dengan stop loss. Ini short term-short term yang kena tahu sebab anda akan masuk dalam grup besar yang mana senior-senior akan menggunakan short term CL, cut loss, gap Adalah jurang antara harga tutup Dan harga baru yang dibuka 2, 2, 2 apa? Yang uh, Plus 1 sama dengan ada buy position Ataupun long satu lot Plus 2 dua position, kalau minus Short position, uh, kalau minus 10 Maknanya ada 10 Short position, uh, 10 sell uh, 10 lot kita tengah sell dia menggunakan kod macam tu lah. TL, trendline, SNR, support dengan resistant, RBS, resistant become support, SBR, support become resistant. Intraday trader yang buka dan tutup position pada hari yang sama. Overnight dia dia buka position, mungkin dia tutup lusa, mungkin dia tutup esok, mungkin dia tutup minggu depan. Sebelum kontak expired. SW sideway, FBR macam saya, futures broker representative, ask ataupun offer price harga pedagang beli daripada penjual. Okay. Uh, Uh, apa nama uh, bid harga pedagang jual kepada pembeli. Open position pelanggan yang dekat position tapi masih lagi uh, apa uh, masih belum tutup dia ada position sama ada. Salah buy ke sell ke tapi position dia tu tak tutup lagi. Open order order dia dia, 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 dia queue tapi tak tak main sini. Uh, stop loss order order yang dibuat untuk keluar daripada posisi pada harga tu untuk elakkan untuk bagi loss untuk, cover, untuk, untuk stopkan kita punya loss lah, Mana untuk protect kita punya capital. Manakala trailing stop, kita gerakkan stop loss kita di belakang pergerakan harga. Kalau harga naik, kita beli kan? harga naik kan, kita stop loss kat bawah, kita naikkan sikit. Stop loss pun kita naikkan lagi sikit. Mana kita kunci keuntungan, kita try cuba nak protect kita punya, bukan saja profit, eh, uh, bukan saja uh, capital tetapi, bukan saja capital, bukan saja modal tetapi, kita nak protect kita punya profit. Ah, uh, that's the, uh, way lah yang bagus lah digunakan. Jadi stop ni benda yang bagus lah. Okay. Uh, trend pergerakan harga yang kuat dalam satu arah resisten macam tadi support resisten dah kita tahu sideways. Okay. Pergerakan harga terbatas dia dinong-dinong kat situ. Breakout belah harga mengkasi paras resisten ataupun support. Fill order, order yang dah match. Yang dah diisi. Flat ataupun kosong flat ni tak ada posisi dalam dalam pasaran lah. Maksudnya tak ada position lah. Retracement ataupun back, uh, okay, yang cerita dah cerita naik sikit lepas tu turun uh, pasaran dalam keadaan bullish tapi dia turun sikit-turun sikit tu adalah retracement ataupun move back. Recent ratio pun rasanya baru uh, lagi cerita PO pending order maksud kita Q tak pada Q order tu tak match lagi lah. Okay. So itu saja. Rasa pun ngam habis. Cuba lajukan uh, untuk hari akhir itu. hari ini semua pun dah keluar. Uh, okay. Kalau kata ada soalan. Sebab moderator akan tak Katakanlah Katakan ada soalan. Uh, nanti boleh boleh juga PM. Boleh juga tanya. Apa nama. Dalam grup. Uh, nanti link dengan. Dengan, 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 dengan apa. Slide saya akan bagi. Kat Wafi. Supaya Wafi masukkan. So, oh. Okay, bagi nom nombor tip nombor tu apa? Nombor tip pun kau anting dia nak kau ke apa? Ah, ni ada. Okey, sorry. Ah, uh, oh, uh, uh, jap jap jap. Tak tak lah. Tengok ni je lah. Senang ni dekat ni. Nak, print screen ke apa ke dalam ni nanti dalam slide ni nanti pun ada lah nombor saya ada dekat tu. Nombor telefon saya 0193595634 Boleh WhatsApp, boleh Telegram. Lepas tu uh, jelah uh, semoga maju jaya. Apa-apa hal nak tanya lagi pasal basic ke apa ke soalan-soalan lain, -soalan lain mengenai apa-apa boleh boleh PM boleh WhatsApp boleh. Okey, terima kasih saya uh, saya pas balik dekat Wafi masa saya dah habis. Uh, so terima kasih pada semua yang ada ini dan harap-harap apa yang saya sampaikan semua boleh fahamlah lah uh, dan memberi manfaat. Thank you. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Untuk semua pelajar, okey. So semua orang yang ada di dalam ni, kita akan start kelas kita balik pada 2 atau 2.5. 2.5 tu pastikan sudah ada di depan screen ya. Ah 2 tu dah boleh masuk ah saya ah apa? web ah jangan klik